Oke, hanya masih sudah masuk. Tak ada yang menunggu di lobi. Ah, ya terputus, Cik Gezah. Kejap, kata iPad saya pula dia putus. Oke. Start broadcast. Tak iPad Pro eh. Okay, boleh saya sambung? Offload okay, silakan. Apps. Okay, you ready semua? Ready eh? Okay, right. Offload apps. Kat mana benda ni? Di mana disimpan? Di dalam setting. Dia ada dua cara eh. Ada dua kaedah cara nak buat ni. Di dalam setting, pergi ke App Store. Pergi ke App Store. Okay, saya print screen kejap. Ini offload. Unused app. Saya macam terkeluar lah tu. Ah, terkeluar ni. Apa kan iPad ni? Ah, tak dapat share screen. Maksudnya terkeluar sekali dengan device tu. Nah, cuba masuk semula. Okay. Okay. Saya dah nampak skrin. Saya stop jap sharing. Share semula. Start broadcast. Boleh nampak tak? Apa saya share? Share. Boleh, Cik Gerim. Keluar tak? Ha? Keluar. Sorry? Keluar. Nampak, eh? Nampak. Okay, okay. Ya. Kalau tak nampak, beritahu eh. Okay. Okay. Offload apps. Okay. Di mana disimpan ni, punya setting ni, pada setting, pergi pada saya buka semula lah eh, nanti. Okay, setting, pergi pada App Store. App Store di sini. Asalnya yang ini ialah di sebelah. Kan enable kan ni. Hijau kan ni. Hijau kan ni. Boleh baca ni. Okay. Ini cara yang pertama eh. Langkah satu. Cara yang kedua ialah. Cara kedua ialah. Pergi pada general. Kemudian pergi pada iPad storage. You all boleh nampak. Apps-apps yang you all guna ke bawah ni. Ini yang you all selalu guna. Kemudian katakan saya ambil ini. Udemy ni. Saya klik. Oh, ni dah memang offload apps. VLC. Okay. Yang ini you all boleh klik tanda ni. Offload apps. Okay. Jadi gambar tu dia akan terus jadi macam ni lah. Jadi macam ni. Gambar iCloud. Terputus lagi ke? Tak, terputus lagi. Terputus dia lagi macam terkeluar semula. Ha. Ni Norimi Rasib ni. Suami Kak K. Okay, right. Tak nampak betul, tak nampak. Cik Rohit terputus. Sekejap saya share semula. Start broadcast. Okay,
offload apps. Kemudian dah selesai lah eh. Tajuk yang ni dah selesai lah. Selesai. Okay, Q&A dah habis. Tapi sebelum tu, sebelum habis ni, saya punya sesi ni, saya nak tunjukkan apa yang saya selalu buat. Inilah file. You all pun ada file-file ni. Nampak kan saya punya ni? Screen? Mohon respon? Sebab saya dekat Facebook saya tak keluar. Tu yang nampak saya cikgu. Sebab sepandang kat sini kat iPad ni. Okay, alright. Terima kasih banyak. Nampak. Okay. Ini ialah iCloud. Ini ialah on my iPad. Ini semua storage. Ini semua storage. Ini ialah Padlet. Google Drive. OneDrive. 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 Ini recently delete. Ini selalu orang panggil recycle bin. Ini ialah storage semua ni. Saya ada dua account dekat Google Drive ni. Satu dan dua. Google Drive ni, kalau dekat file ni, dia bila saya klik yang ni, bila saya gunakan account nombor satu, dekat dalam file ni dia akan appear nombor satu. Tapi bila saya klik dekat apps, account nombor dua, dia akan appear dekat sini nombor dua. Okay, nanti kejap lagi kita akan go through lah. OneDrive, berapa banyak you all ada account OneDrive, katakan ada 5 ke, 7 ke, tak kisahlah berapa banyak. You all boleh add kat sini. OneDrive. Kalau ada 3, ada 5, OneDrive. Tambah lagi. Okay. Kita pergi kepada Google Drive dulu. Yang ni memang dah ada lah iCloud. Tadi mula apa? 5GB. Kemudian 50. Lepas tu 200. Kemudian 2 tera. Ini my, on my iPad. Sama ada 64, 256. Okay, ataupun 512 dan 1 tera. Ini Padlet lah. Apps Padlet. Kalau ada Dropbox, jangan install lah sini Dropbox. Kalau box ada, okay. Okay, kita go through. Okay, ini saya punya. Dalam ni ada Dropbox tak? Dropbox. Okay, saya install sekali. Terus Dropbox ni. Dekat file saya tak ada eh, Dropbox. Ini kita punya. Ya lah, ni memang milakam. Okay, dekat saya punya ni tak ada Dropbox. Dan saya punya ni baru install Dropbox. Ini. Baru install eh. Saya akan keluarkan Dropbox ni di dalam saya punya file. Dalam file kat sini lah. Sini nanti. Okay, sementara kita tunggu Dropbox, kita akan pergi kepada Google Drive dulu. Google Drive. Ini Google Drive. Saya pun tak tahu yang mana satu saya punya account ni. Jadi saya pergi kat apps. Siapa ingat kalau Dr. Joe Fajar untuk check spotlight macam mana? Jari kita tarik ke bawah. Okay. Tapi tangan saya selalu kat keyboard. Saya akan tekan command dengan spacebar. Sebab tangan selalu dekat Mac kan. Dekat Mac ataupun MacBook ke keyboard. Command spacebar serempak. Dia akan cross tu. Drive, D-R-I-V. Buka drive ni. Okay. Ini Google Drive saya. Account apa? Account Nurin Mirasib lah. Ni. Nurin Mirasib. Jadi, account yang Nurin Mirasib, dia akan go through dekat sini. Ni sekarang terima kasih yang inilah. Okay. Kalau saya pakai account lain. Manage your account. Add account. Continue. Saya try pakai account D5. gmail.com. moe-dl.edu.my next.
Okey. Dah bertukar saya punya gambar kat atas. Kalau rakan-rakan perasan gambar baju Melayu ni, okey. So, dekat file nanti dia akan bertukar. Ni dah tukar. Paparan yang ini, paparan ni dah masuk akaun D5. Secara automatik dia akan tukar terus. Okey. Saya ulang semula. Cik Remy. Dia Google Drive dia tak boleh buat 2-3 akaun eh, macam Dropbox. Tak boleh. Dia boleh add account tapi dia tak boleh appear dekat sini. Saya pun mencari-cari macam mana nak keluarkan kan. Dia tak boleh appear dekat sini. Kalau 2-3 akaun senang kan? Betul. Macam OneDrive tu banyak tu boleh masuk kan? Betul Cik Rosli. Memang betul. Nanti saya cubalah bawa-bawa benda ni, isu ni ke atas sana lah kan. Manalah tahu developer ni boleh tambah-tambah lagi. Sebab apa? Sebab dia senang sebenarnya. Tak payah nak patah-patah balik semua sekali kan. Okay. Ulang semula. Ini akaun D5. Ini akaun saya lah, personal. Okay. You all perhatikan Atas ni 1, D5, 2, BPS, 3. Okay. Perhatikan. Secara automatik dia akan berubah terus. Bila saya tukar akaun yang ini. Ini saya tukar. Okey, dah bertukar muka saya. Okey. Saya pergi kat file. Akaun ini dalam ini nanti akan berubah. Tengok. Dia dah berubah. Ambil masa sikit lah. Okey, dia dah berubah. Secara automatik. Jadi kita dah boleh pilih lah. Drive-drive mana yang kita nak. Okey. Itu habis tentang Google Drive Perhati tak tadi? Kita patah balik kepada Dropbox. Dah muncul Dropbox. Kalau sekiranya rakan-rakan install, dia tak muncul. Tak muncul lain, ni cerita tak muncul. Pergi dekat sini. 3 dot ni. Nanti dekat sini, dia akan keluar. Dia akan verification. Dia akan beritahu kita lah notification. Klik yang benda tu, dia akan keluar. Okay. Yang ini pun sekarang saya guna, connect to server. Tapi ini kena mendalam sikit lah. Sebab dia kena kat sini, kena type nombor IP. Kena belajar pula lah nombor IP ni buat apa kan. Yang ni nombor IP untuk saya buat dalam LAN lah, dalam rumah atau office. Kalau ada server sendiri yang di luar domain ke apa, boleh masukkan. Jadi iPad kita boleh sebenarnya connect dengan komputer Windows, komputer Linux ke apa, kalau ada NAS, network as a storage, pun boleh connect sebenarnya. Bukan dia hanya golongan untuk Mac je, bukan. Tapi ni kena lain kelas lah, tak boleh sekarang. Nak kena faham asas LAN dulu, local area network. Okay, ini edit sidebar. Alright. So, saya beralih arah kepada OneDrive pula. Ajiban dah masuk kan, Ajiban? Sudah, tadi saya baru admit. Okay. OneDrive pula OneDrive ni apa? Siapa boleh jawab? Text saja kat situ. OneDrive ni sama juga storage. Cuma dia ialah produk Microsoft. Kita boleh gunakan OneDrive dalam kita punya family Mac lah. iPad, MacBook, iPhone semua boleh guna. Macam contoh saya punya kat sini, saya ada 3 akaun. Saya ada 3 akaun. Contoh akaun yang ini, setting ni, saya remove dulu, set out. Okay, sekarang tinggal berapa akaun? 2 2 akaun. Okay, ni akaun 1, ni akaun 2. Okay, bukan 3 akaun. Kalau kita tengok dekat file, okay, dah ada 2. Dua lah. 1 dan 2. Saya nak add. Cerita sekarang saya nak add akaun yang ketiga. Macam mana saya nak add? Okay. OneDrive ni you all boleh beli sendiri. Dia sama macam iCloud juga. Boleh beli. Saya tak tahu storage berapa. Saya pakai OneDrive ni memang yang free je. So saya masukkan dalam ni semua. Okay, alright. Saya cerita pasal OneDrive dulu.
nak add eh, add account. Nak wujudkan account yang ketiga tu define. Add account. Masuk kat sini. Okay. Masukkan password. Oh, sorry, ini email. My. Kita ada soalan di chat, Cikgu Remy. Kalau Apple One macam mana pula? Apple One eh? Saya setakat ni saya tak explore lagi Apple One. Okay, saya minta maaf yang banyak, saya tak explore lagi. Tapi kalau ada rakan-rakan kita dah explore, boleh berkongsi Apple One tu macam mana. Okay, sekarang ni saya dah ada tiga. Ada tiga lah. Satu, dua, tiga account. Okay, saya nak addkan yang ni tadi ke dalam file saya. Dalam file. Jadi apa saya buat ialah dekat sini dah ada dua. Eh, ini yang betul eh. Ini saya tak print screen lagi. Okey, yang ini baru wujud. Ini baru wujud lah ini. Ini tadi dah ada satu, dua, dan ini yang ketiga. Baru wujud. Okey, baru dimasukkan. So saya beritahu rakan-rakan, saya punya dekat komputer office dan juga komputer rumah, dekat dalam my document ke apa, saya memang dah tak ada simpan dalam storage internal kat PC itu sendiri. Semuanya dah iCloud je. Okay. Ini contoh. Ini office saya, semua saya masuk dalam ni je. Dan cadangan ke apa, semua dalam ni. Jadi saya punya kerja dah memang ada yang cakap nak guna pendrive ke apa. Semua ni dah senang. Gunakan cloud je. Okay. Yang personal saya memang guna drive lah. Ni personal lah, banyak personal. Yang kerja saya banyak guna moe.gov lah. Dengan persatuan stamp. Persatuan stamp ni saya letakkan saya punya apa? Saya punya storage. Saya punya kerja-kerja ke yang luar-luar tu saya letak sini. Ini blender ni. Ini kalau tengok kan berapa gig lah, saya tak ingat lah ni. Blender ni saya punya. Ini pun MODL ni saya punya kerja lah. Kerja-kerja dalam ni. Gambar-gambar semua. Ini ialah gambar ni. Okay. Itu saja perkongsian saya pada hari ini berkaitan dengan storage. Ada rakan-rakan pertanyaan daripada rakan-rakan ke macam mana ke? Jadi kita akan dengarkan perkongsian amalan terbaik. Daripada rakan saya juga, Tuan Haji Abu Bakar. Macam mana dia gunakan 100% eh. 100% gunakan iPad untuk buat kerja. Dia tak guna PC ke apa ke, boleh tanya dia 100% dia guna. Saya guna PC lagi. Sebab saya suka tengok monitor besar. Okay. Tadi soalan tadi One Apple One tu saya minta maaf banyak-banyak. KAV dulu, nanti boleh PM saya. Saya akan bawa soalan ni nanti. Apple One eh, saya ingat. OneDrive boleh guna untuk berapa account? OneDrive boleh guna berapa account? Saya sekarang ni ada 3 account, 3-3 saya guna. 3-3 saya guna, 3-3 saya masukkan dalam saya punya family Mac. Dekat iPhone saya pun ada. Benda yang sama macam tadi lah. Ada 3 user, 3 account boleh gunakan. Okay. Setakat nak share boleh, senang share je. Klik pada right click ke apa, saya tak ingat. Kemudian ada button share, terus share. Sama macam Google Drive. Cuma dia ialah OneDrive. Okay, ada pertanyaan lain? Tak ada? Kalau dekat chat box tak ada. Mungkin ada cikgu-cikgu boleh unmute untuk tanya. Cik Remy, kalau contact, bagus simpan dalam Gmail ataupun iCloud? Setakat ni saya, bila saya dah pakai apa ni, Mac ni kan, iPhone ni, saya simpan kat dalam saya punya cloud. Dah tak pakai Gmail. Okay. Dia tak kisah sebenarnya mana-mana asalkan kita pandai manage je. Yelah, sebab saya ada guna Android, jadi sebab tu saya terpaksa guna Gmail. Yelah, betul lah tu. Kadang-kadang kalau kontak lama kita, sebab kita dulu bukan pengguna iPhone kan, kita pakai yang lama dulu. Kerana kita pakai Gmail yang lama tu, dalam tu, tapi nombor-nombor kita tak masuk kan.
Jadi nanti add account tu, add account Gmail tu dalam ni. Nanti phone number, phone book semua akan akan ikut lah. Okay. Kalau install apps, contoh. Okay. Kalau install app, contoh GoodNote, memang automatic appear kat iPhone. Ada certain apps dia akan ikut. Sebab apa ikut? Sebab dia iCloud yang sama. Okay, iCloud yang sama. Tetapi GoodNote dia tak boleh function dekat iPhone. Tak ada function kat iPhone. Kalau satu lagi GoodNote tu apa? Software apa nama dia? Saya tak ingat lah. Dia macam macam notability. Notability boleh gunakan dalam MacBook boleh. Jadi kalau kita beli bayar untuk iPad, dia boleh guna sekali untuk dalam MacBook. MacBook ke iMac ke, tu boleh. Okay, ada lain? Kalau tak ada, saya serahkan kepada rakan saya. Boleh bertanya macam-macam. Kepada rakan saya memang dia guna 100% iPad untuk penggunaan harian. Tapi sebelum dia guna iPad, dia pakai benda lain lah. Macam mana dia boleh ke arah nak kenapa dia beli iPad tu? Kita nak tanya dia. Okay? Yeah. Okay. Okay, Doktor. Okay, cikgu Revy, sebelum sebelum berakhir, saya ada satu soalan daripada saya. So, mungkin cikgu Revy boleh share apakah kelebihan bila kita gunakan simple file kita di dalam iCloud dari segi collaboration? Dalam iCloud, eh? Okay. Yang pertama sekali, saya sejak saya pakai Mac ni sebab apa? Sebab senang, tak ada virus. Itu je. Kemudian bila saya simpan iCloud, saya nak sharekan tu memang senang lah. Bila you all dah pakai, mula dah pakai iPhone ni, nak share ke apa-apa memang senang. Lagi-lagi kemudian dah tak pakai iPad, macam saya memang ngadap iMac je. Bila ngadap iMac dengan paparan besar tu, senang view cantik. Lagi best nak buat kerja. Tak ada virus. Kemudian nak share pun senang, nak collaborate pun senang dalam iCloud tu sendiri. iCloud tu dah memang senang, dah mudah. Kemudian ditambah lagi dengan sokongan-sokongan lain, contoh macam Google Drive ke apa. Sebab rakan-rakan kita dia tak ada iCloud tapi dia ada Drive. Kemudian ada yang OneDrive. Jadi benda-benda yang ni dia bersangkut paut, berkait rapat. Jadi mudah untuk proses kerja lah. Saya cakap mudah untuk proses kerja. Okay. Okay, jadi mungkin saya tambah sedikit. Bila kita simpan file-file kita di dalam iCloud, jadi kita boleh buat collaboration function. So contohnya kita ada kerja nak buat report dalam Pages, dalam Keynote macam yang Cikgu Kate tunjukkan pada sesi kedua kan. So file tu berada mungkin dalam kita di iCloud, tapi kita boleh invite melalui email kepada kawan-kawan. So kita boleh collaborate bersama lah. So apa-apa pertambahan ataupun addition daripada collaboration tu, dia akan automatically save lah di dalam iCloud. Okay, so terima kasih Cikgu Remy atas perkongsian yang sangat menarik. So macam mana kita nak manage storage kita. So ada beberapa juga yang saya pun baru dapat pick up hari ini. So sangat menarik. Okay, jadi terima kasih Cikgu Remy. Kita akan teruskan sesi perkongsian kita hari ini dengan saya menjemput Cikgu Haji Abu Bakar bin Baharum dari Sumber Teknologi Pendidikan, Jabatan Pendidikan Negeri Johor, untuk berkongsi best practice dalam menggunakan iPad storage dalam iCloud. Okay, silakan Cikgu Abu Bakar. Okay, terima kasih Dr. Zakia, sahabat saya Encik Remy, Puan Kay. Okay, so hari ini atas jemputan rakan-rakan Cik Remy dan Puan K, saya hadirlah sekejap. Walaupun nak katakan best practices, tak adalah best practices pun. Cuma saya kongsikanlah bagaimana saya menggunakan iPad ni. Okay, saya share dulu. Alright. Okay, boleh nampak tak? Boleh cikgu, boleh. Alright, okay. Nampak. Okay, so first kali kenapa saya pilih iPad? Kerana iPad ni adalah dalam bentuk tablet. Okay, bila dalam bentuk tablet ni, dia mudah untuk kita bawa ke mana-mana, ringan. Okay, so sejak masuk bekerja di SSTP ni, banyaklah kerja-kerja luar kena buat. So saya prefer untuk bawa tablet lah instead of bawa laptop. Okay, so tu yang pertama. Yang kedua,
kalau kita comparekan tablet iPad ni dengan tablet-tablet yang lain, okey, oleh kerana tablet iPad ni dia menggunakan iPad OS, so maka memang sesuai dengan ciri-ciri tabletnya. So baterinya agak tahan lama. So saya kalau guna macam Cik Remy katalah setakat ni memang saya guna iPad je sebab senang nak bawa. Even dekat office pun ada laptop, ada window, ada desktop, tapi saya guna juga iPad. Okey, sebab senang nak bawa ke mana-mana. Okey. So kalau saya full charge pagi tu sampai pukul 5 tu masih ada lagi lah bateri, kadang-kadang 50%, 40% masih ada lagi. Bergantung kepada kita punya penggunaan lah. Okey, kemudian aplikasi senang lah, kita nak install apa-apa kita just pakai Apple Store saja. Kemudian untuk dari segi okay, ramai kalau saya, kalau kita tengok dekat sesi perkongsian iPad ni, kalau kita search lah dekat YouTube ke apa kan, persoalan yang pertama dia akan tanya adalah can an iPad replace laptop? Itu yang saya banyak tengok. Okey, saya kalau pada pendapat saya lah, sejak saya menggunakan iPad ni, kalau nak menggantikan 100%, kalau saya ni untuk penggunaan saya lah, kalau untuk menggantikan 100% laptop, tak boleh. Tapi kalau untuk 80% menggantikan laptop, insyaAllah boleh. Okay. 20% tak boleh dekat mana? Yang pertama adalah printer. Okay. So kalau nak print ni, kena guna air printer. So kalau kat rumah tu dah ada air printer, tak ada masalah lah. Senanglah nak print. Yang kedua, online meeting. Macam ni lah, Webex ke apa kan. Dia tak boleh connect pada webcam. So kalau boleh connect pada webcam, tak ada masalah, senang. Okay, sebab kamera iPad ni ada kat bawah kan. So kalau saya nak conteng-conteng ke apa, nampak daripada bawah pula muka saya. So tak berapa sesuai. Okay, lagi satu adalah bagi pengguna yang banyak menggunakan aplikasi Microsoft seperti Microsoft Word, PowerPoint, dia kurang sikit. Sebab apa? Sebab bila kita menggunakan Microsoft dalam iPad, dia hanya akan, kita akan dapat Microsoft dalam bentuk tablet aplikasi. Okay, aplikasi tablet, tak dapat full version lah. Okay, so itulah 20% yang tak dapat lah untuk iPad ni menggantikan laptop secara 100%. Okay, tapi bagi saya, saya tak seperti Apple boy Encik Remy, dia menggunakan semua peralatannya adalah Apple. Okay, so dia bolehlah menggunakan iCloud dan sebagainya. Tapi saya ada sebahagian guna Android, ada sebahagian guna iPad OS, ada sebahagian guna Windows. So maka, dan juga kebanyakan klien saya, kebanyakan orang lah, tu lah saya kata, saya pernah cakap lah dalam satu bengkel, saya kata kalau ramai yang keburukan Apple ni ada satu je, sebab dia punya pengguna tak seramai pengguna Android. Kalau pengguna Apple ni ramai, maka memang mudahlah untuk kita menggunakan iCloud dan sebagainya. So macam saya, saya punya klien kebanyakannya menggunakan Android dan sebahagiannya menggunakan Apple lah. So maka saya memilih untuk menggunakan Google Drive dan juga OneDrive. Tapi kebanyakan file-file saya, saya akan simpan dalam Google Drive. Bagaimana saya akses Google Drive, ada sedikit kelainan. Saya tak install, kalau saya tunjukkan dekat sini, ada tak Google, saya tak install saya punya apa-apa aplikasi Google. Okay, kalau dekat sini tuan-tuan boleh tengok, saya ada Microsoft, okay, saya ada Apple punya application, saya ada Microsoft punya application. Tetapi untuk Google punya application, saya tak install. So bagaimana saya akses kepada saya punya Google Drive dan juga ada Google application? Saya akan menggunakan aplikasi Safari. Okay, saya akan menggunakan aplikasi Safari. Okay, so ini adalah salah satu kelebihan iPad lah, berbanding tablet-tablet yang lain. Okay, kalau kita tuan-tuan dan puan-puan pergi ke Android tablet, so tuan-tuan tak akan dapat satu web browser yang desktop, memberi desktop version. So kalau macam Safari ni, okay, dia memberi desktop version. Okay, so saya boleh access saya punya Google Drive melalui Safari. Okay, seperti mana? Macam ni je lah.
Okay, so saya akan klik macam saya akses laptop and akses Google melalui laptop ataupun MacBook. So saya akan akses melalui Google Chrome ataupun Safari. So paparan Safari dalam iPad merupakan paparan yang desktop version. Kalau tuan-tuan dan puan-puan akses melalui Google Chrome, so Google Chrome tersebut adalah Google Chrome tablet version. So tuan-tuan dan puan-puan tak dapat paparan seperti yang saya tunjukkan ni. Okay, so saya hanya akan pergi ke drive. Okay, so begini ya, saya akses saya punya file-file dalam Google Drive. Kenapa saya pilih Google Drive instead of iCloud ke? Okay, sebab masih ramai lagi klien-klien saya masih menggunakan Google ataupun Android. So senanglah untuk saya share file apa semua. Kalau menggunakan iCloud, memang lebih mudah sebenarnya. Sekiranya ramai klien-klien saya menggunakan iCloud, mempunyai Apple ID. So lebih mudah. So saya tak install Google Drive application dan juga apa-apa Google Docs, Google Slide, saya tak install dalam iPad. Saya hanya akan akses segala file saya melalui Safari. Okay, so kat sini contoh kalau saya buka satu file katakanlah ni. Okay, so segala file saya akan simpan di sini. So satu kelebihan lain, kalau kita akses apa sahaja aplikasi Google seperti Google Docs, Google Sheet melalui Safari, kita yang pertama kita akan dapat akses secara full version. Yang kedua, kita juga boleh install add-on seperti dalam laptop. Sebagai contoh, kalau saya buka sekejap, kebanyakan guru sekarang menggunakan add-ons untuk Google Sheet, mereka menggunakan AutoCAD. Okay, so dekat dalam iPad pun boleh menggunakan AutoCAD. Sekejap, saya buka satu Google Sheet. Mana Google Sheet? Sekejap Okey. Sebagai contoh, saya buka Google Sheet. So, kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, paparannya sama seperti paparan yang berada di laptop. Okey, kalau tuan-tuan buka Google Sheet melalui browser Google Chrome, so paparannya adalah seperti ini. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan install aplikasi Google, Google Drive ataupun Google Sheet, so automatically dia akan switch daripada Safari, dia akan switch ke Google Sheet application. Okay, so dekat sini, so kalau Google Sheet application, dia punya function tak banyak macam dekat bahagian atas ni. Tak banyak seperti bahagian di atas ni. Okay. Okay, so kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dekat sini. Okay, dekat bahagian atas ni, okay, kalau aplikasi Google Sheet sekiranya install ke iPad, kita takkan dapat ke semua ni dekat atas ni. Okay, kemudian kalau tuan-tuan puan-puan perasan, dekat sini kita ada add-ons. Okay, kita boleh install apa-apa sahaja. Okay, apa-apa sahaja aplikasi yang boleh kita integrate dengan Google Sheet. Sebagai contoh dekat sini saya pernah install AutoCAD. Okay, so kita boleh guna aplikasi tersebut. Seperti mana kita gunakan dalam laptop. Okay, so bagaimana pula kalau saya nak simpan file memandangkan saya tak install Google Drive. Okay, saya tak install Google Drive dalam saya punya iPad. So bagaimana saya nak drag masuk file-file yang saya ada ke dalam saya punya Google Drive. So caranya saya akan buat split screen. Okay, so saya buka file saya, saya akan drag, saya tarik ke tepi. Okay, katakanlah file Excel ni. Okay, saya nak simpan dalam saya punya drive. Saya hanya tarik masuk. Okay, seperti mana yang Cik Remy terangkan tadi berkenaan dengan storage. Untuk storage iPad, kalau pada pendapat saya, kalau 64GB tu kurang cukup. Kurang cukup bukan kerana file yang ada
dalam iPad tuan-tuan dan puan-puan. Kerana file-file ni kita semua boleh upload. Kita boleh upload, kita masuk ke dalam kita punya drive. Online drive. Tak kisahlah iCloud ke, OneDrive ke, Google Drive. Okey, tetapi kenapa perlu lebih sedikit storage tu? Kerana aplikasi-aplikasi sekarang ni saiz dia besar. Tak kisahlah apa-apa aplikasi yang tuan-tuan puan-puan install. Kadang-kadang dia update apa semua kan. So aplikasi dia agak besar. Banyaklah storage tu. So kita simpan storage tu bukan untuk kita punya file. File tak apa, kita boleh simpan dalam online drive. Bila nak guna kita download. Kita guna ni. Kemudian kita upload semula. Okey. Kalau sebagai contohlah, tak silap saya, saya jarang menggunakan OneDrive. So kalau dalam OneDrive pun sama. Kita boleh ada option dekat sini. Okey, kalau kita tekan dekat sini remove from online. So kalau kita nak gunakan mungkin takut internet tak ada ke apa ke, kita boleh download, dia akan simpan. So dah habis guna, so kita just click remove from offline. So dia tak ada, dia dah upload dah. Okey, dalam kita punya cloud. So dia dah tak mengganggu, saya kira dia dah tak mengganggulah kita punya internal storage bagi iPad. So katakanlah nak buat presentation ataupun nak mengajar tetapi takut tak ada talian internet. So kita tekan, kita make available offline. Okey. So itu yang pertama. Berkenaan dengan bagaimana penggunaan saya. So banyak lebih kepada penggunaan dalam Google lah. So apa-apa kalau kita menggunakan sama juga. Kalau saya menggunakan nak access Data Studio. Okey. Data Studio apa sama. Paparannya adalah sama. Seperti paparan dalam laptop. Okey. So itu adalah kelebihan iPad. Okey. Kebanyakan tablet-tablet yang lain dia tak bagilah function desktop version untuk web browser. Okey. So saya rasa itu saja perkongsian saya. Kerana apa? Kerana sebenarnya saya banyak menggunakan Google sebenarnya. Kenapa saya banyak menggunakan Google? Kerana klien mudah untuk saya sharekan saya punya file kepada klien-klien saya. So saya rasa itu saja perkongsian saya. Sekiranya ada apa-apa soalan, bolehlah tanya. Sekiranya saya mampu untuk menjawab. Jika tidak, saya rasa Encik Remy pun boleh tolong sama. So, saya rasa itu saja. Terima kasih. Okay, terima kasih Cikgu Mahkar. Ini perkongsian yang menarik, gunakan Google Drive okay, sebagai storage di iPad. Okay, so jadi kita boleh buka kepada question and answer. Jika cikgu-cikgu ada sebarang soalan, boleh unmutekan microphone dan juga boleh tanya terus kepada kitanya presenter dengan hari ini, Cikgu Noremi dengan Cikgu Abu Akar. Okay, kalau tak ada, saya sedang sharing saya punya screen. Okay. Ada apa-apa soalan? So mungkin Cikgu Intan ataupun Cikgu Amira sebab daripada tadi ada angkat tangan, mungkin ada sebarang soalan. Okay, so kalau tak ada, jika tak ada soalan, okay, kita akan teruskan untuk promo esok. Okay, sesi esok bersama saya untuk persembahan interaktif dengan keynote. Okay, so sebelum saya share link kehadiran hari ini, just untuk promosi, sekiranya ada kenalan yang berminat untuk menyertai International Conference and Exhibition on Sustainable Energy and Advanced Material, okay, boleh kongsikan bersama. Ataupun yang ini yang lebih dekat dengan guru-guru, kita ada Innovative Teaching and Learning Research Day 2021, okay, anjuran KAIS, UTEP. Okay, boleh hantar sebab kita ada track ni, Creative and Innovative Teaching and Learning, Learning Technology, Learning Skills, STEM Education and Event Teaching and Learning. Jadi kalau cikgu-cikgu ada hasilkan konten yang berkaitan dengan education, okay, saya jemput untuk submission. Okay, so ini link yang ditunggu-tunggu. Okay, kehadiran hari ini. Okay, mungkin saya sharekan juga link kehadiran di dalam chat box. Okay.
So, link kehadiran saya telah share di dalam chat box dan boleh scan juga QR code di screen. Okay, jika ada apa-apa soalan, boleh masih ada. Kita mungkin buka untuk 5 minit lagi. Dan sebelum tu, harap tidak leave dulu eh. Kita selepas ni kita nak ambil gambar. Okay. Okay. So saya akan stop sharing. Okay, untuk kita mohon cikgu-cikgu participant hari ini untuk onkan video supaya kita boleh ambil picture. Okay, saya stop sharing dulu. Okay, kita ada soalan daripada Encik Muhammad Fakharuddin. Antara iPad Pro, iPad Air and iPad jika pengguna adalah pegawai biasa. Mungkin Cikgu Nurmi nak share yang mana yang lebih sesuai? iPad A dan iPad jika pengguna adalah pengguna pegawai biasa. Ni Cik Fakharuddin daripada ni eh, BPS HKPM eh. Kalau saya merujuk pada soalan ni eh, kalau setakat dia kata pegawai biasa, tak tahu juga pegawai biasa dia macam mana, adakah dia buat video ke, buat sistem ke apa eh. Tapi kalau setakat nak buat just type type saya macam biasa Haji Ben. Ya, Haji Abu Bakar. Ya. Haji Abu Bakar pakai iPad apa? iPad 8. iPad 8 eh. iPad 8 ah. iPad 8 eh. Kenapa Haji Ben tak pakai Pro ke apa? Oh. Sebab Haji Ben memang pakai main dengan data. Sebenarnya dia bukan bergantung kepada pegawai biasa ataupun pegawai luar biasa, tapi dia bergantung kepada kepenggunaan sebenarnya. Sekiranya kalau tuan-tuan dan puan-puan lebih prefer banyak nak edit gambar ke, edit video ke, okey. So iPad Pro lah pilihannya. Tapi kalau macam setakat nak menggunakan kalau macam saya lah menggunakan data dan banyak data pun menggunakan cloud data ataupun online punya data, so saya memilih iPad biasa je lah. Kerana satu, kemampuan itu je. Dan kedua adalah itulah dia punya apa tu, spek dia pun dah memadai untuk ni, untuk apa, setakat penggunaan biasalah. Tapi saya ada juga edit-edit video. Kalau setakat menggunakan VN ke, bolehlah. Kalau nak buat video 4K ke 8K ke, itu mungkinlah memerlukan iPad Pro yang lebih power speknya. Itulah pandangan saya. Saya sebenarnya, saya flash sikit eh. Saya sebenarnya minggu lepas saya baru balik, bukan baru balik lah, baru habis kelas dengan saya Punang. Kena tahu saya Punang. Dia memang fotografer hebat lah kat Malaysia. Job-job tu semua kat overseas ni, saya Punang ni. Dan masa kelas dia tu semuanya dia punya face lah, semuanya pakai iPhone. Jadi dia bila kita buat perbandingan banding beza dari segi teknologi frame per second dia FPS tu, yang brand lain tu memang jauh ketinggalan daripada iPhone lah. iPhone 7 dan ke atas tu memang the better. Kalau yang better sekarang 12 lah. 12 tu cantik lah. Quality tu memang sangat cantik. Sampai boleh buat sampai 4K. Tapi yang brand lain tu tak boleh nak buat. Frame per second tu yang paling mahal, 60fps tu. Yang brand lain tu macam dapat tak dapat kan. Memang tak ada rasa yang cakap. Ada yang tak ada. Tetapi kalau ada iPhone 11 dan ke atas tu memang dah ada lah. Sikit kongsian lah. Okay. Okay, terima kasih Cik Rumi. Okay, so saya akan ambil gambar. Okay, so sementara tu kena smile lah sebab kita tak tahu dalam frame mana cikgu-cikgu berada. Okay, 1, 2, 3. Doktor, tadi ada yang tanya macam mana nak dapat Apple Picture. Saya ada sharekan link video Cikgu N. Mungkin peserta boleh tengok dulu lah. Okay,
So ada video di chat box cikgu. Okay, yang ni daripada YouTube cikgu L dah. Betul. Okay, so boleh boleh layari macam mana nak dapatkan Apple Teacher. So basically kalau kita dah biasa guna, okay, tak, insyaAllah tak ada masalah untuk dapatkan Apple Teacher tu. Sebab biasanya dia cuma ada 5 soalan, tak cerita saya. Sebab saya ambil 2019. Okay, dia ada 5 soalan. So passing mark dia adalah jawab 4 daripada 5. So kalau misalnya let's say the first attempt kita tak berjaya, katalah kita boleh repeat balik dia punya quiz tu dalam tempoh 24 hours. Okay. Alright, so saya dah ambil gambar semua. Terima kasih kerana join sesi pada hari ini. So jangan lupa esok bersama saya untuk persembahan interaktif menggunakan Keynote. So yang ni kita boleh buat video, boleh buat GIF dan macam-macam yang kita boleh hasilkan. So insyaAllah jumpa esok. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih Ajaran. Terima kasih Ajaran. Mah, Mah. Tania. Rosie. Jeremy, okey, Tania. Baik, baik. Semua sama. Alhamdulillah. Doktor, okey doktor. Okey, terima kasih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bagus. Okay, so saya akan end meeting eh. Ataupun kita ada nak bersambung discussion ke? Dalam grup je. Saya tertarik dengan Cik Nizam. Cik Nizam daripada organisasi mana eh? Hari-hari ada dengan kelas kita. Cik Nizam. Ya saya. Cik Nizam. Okay. Saya hari-hari tengok Cik Nizam ada dengan kelas saya. Boleh share tak Cik Nizam daripada department mana? Saya ni dah guru, dah pencen lah. Oh ya ke? Join ATC eh? Okay. Okay, terima kasih lah support kita orang. Saya nampak tiap-tiap sesi ada. Okay, terima kasih banyak. Ada kawan apa grup Johor apa apa jemput saya apa dalam apa meeting ni. Okay. Cikgu Munim ah, Cikgu Munim. Cikgu Munim. Okay. Ada kawan dia apa dia masa dekat college dulu ah. Dia selalu saya selalu berkongsi dengan dia pasal Apple kan. Jadi itu dia yang ajak saya masuk ke sini tu. Okay. Terima kasih. Sama. Okay, assalamualaikum. So saya end the meeting ya. Okay, assalamualaikum. Kita jumpa esok. Okay, insyaAllah.